Okey, selamat pagi. Salam subuh tu. Hari ni aku fokus sama aku punya kawan, Amir. Katanya nak pi kampung sejarah cari bulan tu haran. Okey, so stay tuned bersama Philhood Channel. Bye-bye. Kucing nak tangkap. Wei. Aduh, bahaya, bahaya. Tidak strike eh tadi. Tak kira ikat leader. Ni lawak. Ni lawak. Kita dah sampai port. Kita menggunakan sofa seat dan betul hidup. Okey. Operasi daripada Hinomia ya. Hari ni rakan komplek aku Amir. Tapi selalu rakan komplek aku memang Amir pun. First car dah Amir. Amir balingan yang mantap pun. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dimurahkan rezeki. First car. Yeah. One hour later. Coba dan terus mencoba. Wow, strike! Strike! Oh, alhamdulillah. Woohoo! Yes, strike. Solid hook. Terbaik. Alhamdulillah. Oh, curut ya. Jadi tak kumpau lah. Sebab curut pun terbaik. Ada. Ya. Sabar, sabar. Sabar. Ya. Tak mau pergi. Dia masih lemah. Yeah. Alhamdulillah. Thank you.